tetapi transaksi di TikTok Shop Malaysia yang saya faham majoritinya adalah rakyat Malaysia dan penjual Malaysia penjual Malaysia. Penjual Malaysia. Hmm. Dibeli oleh orang Malaysia of course hmm. dan dibeli daripada uh, penjual Malaysia lah. Hmm. Bukanlah persepsi seperti mana dimainkan bahawa ada kebanjiran barangan-barangan murah daripada China. China. Ya. Yeah. Uh, dan duit kita keluar kepada China. Mungkin, Mungkin barang itu datang daripada China. Yes. Tetapi yang menjadi retailer, retailer itu adalah Malaysia. Lah. Ya. Yeah. Uh, so tak perlulah kita terhege-hege nak ikut kalau itu yang dibuat oleh Indonesia. Starting up at Heart, it's time to stop. Stop? Stop the stress. And start getting organized with iCompany. iCompany? Yep. Think of us not just as your company's secretary, but also your very first business partner. Incorporating your Heart right from name reservation to file your yearly annual return and audit report. iCompany isn't just an ordinary assistant, it's an incredible sidekick. All in a few clicks? That's right, just a few clicks away. Selamat datang ke episod ke-63 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ dan saya Syahril Hamdan. Syahril, uh, nice t-shirt. Nice shirt, nice shirt. Nice shirt, nice shirt. Untuk pendengar podcast Keluar Sekejap tak dapat melihat t-shirt yang dipakai oleh Syahril dan saya. T-shirt Syahril warna hitam, mm -hmm. saya punya warna ungu, purple. What does it say? It says i company. i company. I Company, syarikat yang menjadi penaja kepada episod kita pada kali ini. Hmm. What does I Company do, KJ? Episod ke-63 dibawa oleh I Company. Keluar sekejap dibawa oleh I Company. Dan I Company, I'm, I'm excited actually. Uh, untuk makluman pendengar dan penonton keluar sekejap. Di keluar sekejap, kami tidak akan bekerjasama dengan syarikat yang... Yalah, ya, yang kita tak setuju. Yang, kita, yang kita tak ada, setuju, ya. yang kita rasa... Uh, tidak selari dengan VC keluar sekejap, keluar sekejap dan nilai keluar sekejap dan nilai keluar sekejap dalam hal ini bangga kerana i company syarikat yang diterajui oleh saudara Ashraq Rashid sebagai CEO ketua pegawai eksekutif dan Puan Sarah ketua pemasaran marketing i company adalah syarikat pemula startup tempatan yeah what Uncle. does it do Cheryl? it is a digital cosec digital cosec now ada Pendengar dan penonton keluar sekejap yang tak tahu apa benda itu setiausaha syarikat ataupun company secretary. Yang biasa berniaga tahulah company secretary itu apa. Tetapi Syaril sebagai seorang peniaga, hmm. usahawan muda, <laughs> uh, usahawan uh, yang menerajui sebuah syarikat sendirian berhad sendiri. Yep. Macam mana nak tubuhkan syarikat, Syaril? Kalau saya hari ini ada idea, saya nak jadi usahawan, hmm. saya nak tubuhkan uh, sendirian berhad ataupun apa-apa syarikat, what do I do? kena lalui setiausaha syarikat ataupun COSEC. Hmm. Uh, yang akan bantu tubuhkan syarikat anda Syarikat Sendiaran Berhad Dan juga membantu memastikan syarikat itu mematuhi tata kelola uh, Yang diperlukan Oleh itu, sesiapa yang nak mulakan company Kena go through COSEC yeah. Cuma masalahnya, biasanya setiausaha syarikat ni Uh, dia dia uh, lebih analog daripada digital analog ha, mana ni kena analog. jumpa dia lah kena jumpa Lepas dia dia bawa, uh, dia bawa borang, berjela-jela borang, berjela borang. Ha, kena sign sign yeah. sign sign uh, untuk untuk kita letak kita punya siapa shareholder dalam syarikat itu berapa apa ni uh, paid up capital modal berbayar Ya. Mudah berbayar dalam syarikat itu Semua itu analog lah Manual Tak ada cara yang nak buat digital ke? Ah, ini yang kita bangga ah. dengan syarikat I company. Okay. Sebab bukan hanya kita Kita cakap ni sebab Episod ni dibawa oleh mereka Tapi sebelum kita rekod ni pun KJ Mereka telah brief kita Dia tunjuk hmm. kita hmm. Uh, Bagaimana menggunakan Sangat-sangat mudah dengan The UX UI nya Very very friendly uh, Boleh uh, pergi ke Laman web mereka Kalau KJ boleh tunjuk untuk penonton-penonton kita iCompany.my dan uh, laman web ini di ataupun uh, uh, app ini dibangunkan sendiri oleh i company uh, tidak di outsource mm -hmm. dibangunkan oleh developer-developer uh, tempatan yeah. uh, internally develop oleh i company sendiri boleh incorporate your new sendramerah maknanya boleh daftar syarikat anda so yeah. tadi saya check keluar sekejap hmm. dia tak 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 benar dia tak boleh sebab kita dah incorporate uh, dan dia uh, i company ni dia ada uh, relationship dengan satu pengkalan maklumat mm -hmm. yang mana syarikat-syarikat yang nama dah ada dah dia tak dia tak benarkan. Tak yes. Uh, lepas tu kalau kalau nak... tak biasanya KJ kita kena WhatsApp dengan course kita uh, nama company ni <coughs> boleh tak? Ah uh, betul dia kena tunggulah dia check betul dia kena WhatsApp kita balik. Yeah. ataupun kalau dah uh, tubuhkan syarikat pun kadang-kadang kita nak masuk Uh, ataupun kita keperluan sediakan apa-apa dokumen berkenaan syarikat sendiri, kita kena kontak email, whatsapp, telefon kosek kita, tolong hantar dokumen sekian-sekian melalui iCompany ini, pergi ke website dia, boleh klik sendiri, boleh download terus, sangat-sangat mudah. Bukan hanya pendaftaran syarikat, uh, tetapi juga boleh mengurus yes, sendiran mengurus. berhad anda. Uh, dan juga membuat beberapa pertukaran kepada butiran-butiran pendaftaran syarikat sendirian berhad anda dan tak lama lagi ada banyak lagi modul hmm. yang akan dimasukkan ke dalam i company termasuklah Akaun. modul yeah. account yeah. Yeah. Akaun. dan juga modul pengurusan EPF uh, yes. KWSP SOXO yeah. dan sebagainya yes. dan saya bangga dengan saudara Ashraf dan juga puan Sarah kerana ini adalah homegrown company yes. dan saya tanya mereka dapat uh, dapat pelaburan daripada mana? Hmm. Mereka kata bootstrap. bootstrap. Bootstrap ni apa cara? Sendiri punya duit. Ah, ha, bootstrap. Sendiri punya duit Sendiri lah. punya duit. Ya, ha. sendiri punya duit ataupun family, friends and family. Friends tak? and family <laughs> ataupun uh, merayu kepada <laughs> kawan dan juga keluarga ya. Dan uh, kita harap bahawa kalau anda ingin memulakan uh, perniagaan Uh, tak perlu untuk jumpa analognya company secretary, hmm. pergi saja kepada icompany.my. Yeah. icompany.my. Walaupun syarikat ini berpengkalan di Lembah Kelang, tetapi uh, servis mereka ini boleh dilakukan uh, di mana saja anda berada di Malaysia ini. ya yeah? saya tanya mereka keje, uh, hmm. mungkin ada perancangan untuk mengembangkan ke negara-negara lain juga? Ya, yeah. so satu benda yang kita boleh banggakan. Yes. Tapi kalau nak fundraise besok I company boleh bercakap dengan saya sebab antara eh uh, company saya lah membantu fundraising. Ya yeah. dan <laughs> dan mungkin pada waktu dan ketika tu uh, keluar sekejap berada pada keadaan kewangan yang kukuh yeah. untuk menjadi salah satu daripada pelabur. Oh ya yeah, ya. Yeah. Dah lah yeah. I company manalah tahu dia manalah Amin. tahu pun boleh. Ya yeah. <laughs> tetapi istimewa pada hari ni uh, Syaril, istimewa pada episod kali ni. Jadi kalau ada sesiapa yang ingin menubuhkan syarikat dan mendaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia ataupun SSM ataupun menukar susu syarikat sedia ada kepada i company mm -hmm. that means tukar daripada analog kepada i company yang menjalankan segala-galanya secara digital dan kalau pengusaha dan juga peniaga-peniaga muda ni kena digital sikit lah ya anda boleh menggunakan promo keluar sekejap dan mendapat potongan RM50 What is the promo code Cheryl? Keluar sekejap RM50 Keluar sekejap RM50 Di ruangan bayaran laman web iCompany Company Untuk menikmati potongan istimewa daripada tim keluar sekejap Dahlah uh, penubuhan syarikat fee dia Kalau mengikut fee biasa iCompany.my Adalah RM1,499 Malaysia Tetapi dengan promo ini Dia dapat RM50 off yep. Dengan uh, RM50 off dapat RM1,449 Malaysia untuk pertukaran atau switch kepada air company daripada Cosex sedia ada pula dengan harga promo kami perkhidmatan itu dinikmati pada kadar RM449 Malaysia daripada RM499 sebelum ini dah lah uh, harga dia berpatutan dan harga dia lebih rendah daripada Cosex Analog dengan promo keluar sekejap RM50 anda akan dapat diskaun RM50 Syaril Alang-alang kita sudah cakap tentang digital ni. Hmm. Uh, maybe kita boleh cakap sikit lah tentang isu-isu yang berkaitan dengan digital. Dalam Belanjawan kali ni ada apa-apa yang menarik dari segi ekonomi digital ataupun Tidak. Setiap tahun belanjawan ataupun bajet KJ memang akan ada banyak mentions ataupun banyak pengisian berkenaan dengan ekonomi digital tak berbeza dalam belanjawan yang dibentangkan baru-baru ini. Sektor ekonomi digital juga antara teras utama menjayakan kerangka ekonomi madani uh, yang uh, dipelopori oleh yang maklumat Perdana Menteri. Um, dalam soal digital economy ini KJ, saya, saya lihat dia merentasi Uh, bukan hanya dalam uh, ucapan belanjawan ataupun dokumen belanjawan tapi kalau kita cakap tentang NIMP yang kita selalu bercakap pun memerlukan uh, ekonomi digital yang lebih rancak kalau kita bercakap tentang NETR neter pun walaupun NETR itu adalah peralihan tenaga tetapi akan ada unsur-unsur digital yang perlu kita perkasakan supaya uh, kehidupan kita lebih electrified pun akan memerlukan digital uh, ekonomi hmm. lebih rancak um, jadi energy transition NIMP, dokumen-dokumen besar dalam uh, kerangka makroekonomi perancangan kerajaan sekarang ini um, masih uh, dan sangat-sangat uh, bergantung harap kepada kerancakan ekonomi digital. Uh, tapi macam KJ bayangkan tadi dan mungkin kita nak cakap sikit ni KJ, soal PMKS lah. Uh, PMKS adalah di mana ekonomi digital ni masih ada gap, masih ada jurang. Yeah. Uh, Syaril, saya tengok dari segi peruntukan dalam belanjawan untuk tahun 2024 macam saya katalah, benda ni biasa hmm. ya biasa bukanlah benda yang baru cuma mungkin uh, sekarang ni ada fokus kepada pelbagai sektor sebab ada kesedaran bahawa untuk menjayakan NIMP uh, untuk melihat sektor uh, pembuatan yang uh, lebih Ekonomically complex nak melihat kepada energy transition banyak bergantung kepada pendigitalan bukan hanya syarikat tetapi juga household mm -hmm. ataupun uh, uh, isi rumah uh, dan saya melihat benda ni bukan baru saya cek Malaysian Digital Economy Blueprint sebab oh, yes. ini pun dirujuk dalam beberapa dokumen kerajaan dan juga ucapan Malaysia Digital Economy Blueprint ni saya siapa saya saja cek lah dia punya mm. the Prime Minister of Malaysia adalah ini oh. uh, apa Tan Sri Mahyuddin tapi okay lah, baguslah yeah, sebab yeah. kita suka kepada kesinambungan. Tidak semua benda yang dibuat dulu itu tak bagus dan mm -hmm. tidak semua benda yang dibuat sekarang ini bagus-bagus uh, belaka. Mm -hmm. Dalam belanjawan kali ini 100 juta, macam biasa about 100 million, uh, diberikan sebagai geran pendigitalan up to 5,000 ringgit kepada PKS. Kalau yeah. ada PKS dan juga pengusaha mikro dan kecil sederhana nak naik taraf sistem jualan, inventory dan perkaunan digital Uh, boleh dapat grant tersebut. Saya tak pasti sama ada dia boleh gunakan grant ini untuk Kosek tapi kalau tak <laughs> harap boleh ditambah lah uh, peruntukan itu supaya dapat digunakan untuk pendaftaran syarikat dan sebagainya yeah, why not uh, boleh yeah. apa memanfaatkan uh, perkhidmatan seperti i company. Tapi Sharil uh, maybe kita discuss sikit sebagai uh, PKS hmm. 5000 tu besar. Uh, besar tapi tak cukup. Ya. Yeah. Uh, kerana jauh lebih banyak yang perlu dibelanjakan untuk memastikan tahap pendigitalan PMKS ni tahap pada yang tinggi lah. Tapi to be fair, ni bukan grant saja. Ada perancangan-perancangan lain contoh ini pun bukan zaman sekarang, bukan zaman kerajaan mandani, tapi dia sambung, pusat ekonomi digital. Tadi uh, di mana yang saya faham ada dah ribuan kot, dah ribu, mungkin saya tak pasti, ratusan atau ribuan, di seluruh negara di mana pusat-pusat ekonomi digital ni, supposedly lah, untuk membantu usahawan-usahawan kecil, tempatan, uh, untuk membantu mereka dalam proses pendigitalan di kawasan mereka sendiri. Hmm. Uh, so, that is not part of the grant. Uh, tapi tu juga perbelanjaan kerajaan. So nak cerita sikit tentang PADI ni sebab ramai yang tak tahu tentang PADI ni uh, dan PADI ni sebenarnya adalah interface hmm. offline online actually. True? Sebab yeah. orang yang hmm. tak pernah online dari segi penjualan, dia pergi ke PADI dan dia belajar macam mana nak onlinekan yeah. bisnes mereka. Yeah. So saya nampak peranan analog ke digital tu masih lagi penting. Transisi tu. Transisi. Mm. Saya buat uh, macam saya pernah cakap dalam podcast dulu, saya buat Uh, satu program inisiatif di, di Rembau, Digital Rembau yes. Di mana kita memperkenalkan uh, e-payment system Was uh, that a precursor to Pedi ataupun adakah itu salah satu contoh apa yang KJ buat kepada AD itu uh, saya rasa selari dengan hmm. apa yang ada uh, di bawah MDEC pada masa itu. Uh, bukan MDEC uh, tempat Kementerian Komunikasi dan Multimedia pada waktu itu kita pun dapat bantuan daripada mereka ya. uh, tetapi benda yang mudah pergi ke gerai hmm. tunjukkan mereka macam mana nak set up dia punya payment system lah supaya boleh buat pembayaran melalui e-wallet melalui QR code dan sebagainya hmm. benda yang mudah hmm. ya jadi itu basic kot sebab hmm. itu belum lagi nak digitalize inventory yeah. dan sebagainya. Sebab kalau gerai saya rasa tak perlu sampai tahap itu. Tetapi dari segi uh, pembayaran ataupun management of uh, payment, uh, cash management dan sebagainya hmm. lagi mudah jika mereka uh, beralih kepada e-payment. Ya, yeah, sangat-sangat setuju. Uh, cuma saya harap uh, ada pemantauan lah what's happening kat PADI ni sebab semenjak pengumuman beberapa tahun dulu, setahun setengah dulu, I haven't heard much hmm. apa yang sedang berlaku, kejayaan. Uh, mungkin kalau boleh dipromosikan beberapa kejayaan, kes-kes kejayaan yep. uh, yang datang daripada PADI ni boleh bagi uh, semangat dan menginspirasikan PMKS-PMKS lain yang mungkin masih cynical, masih skeptical tentang keperluan digital ni untuk melihat sendiri apa yang berlaku jika boleh mendigitalkan perniagaan maybe a last point on uh, on inisiatif digital yang dibangkitkan dalam belanjawan kali ni uh, Syaril mm -hmm. yang belum lagi kita kupas dan mungkin tak sempat kita kupas sepenuhnya kali ni apa pandangan chair berkenaan dengan digital ID? Digital ID yang sebenarnya dah diumumkan sebelum-sebelum ini mm -hmm. tetapi diumumkan semula dan dipercepatkan di bawah kerajaan Madani ini mm. uh, supaya roll out digital ID kita. So sekarang ini kita ada kad pengenalan fizikal. Ya, yeah, kita ada kad pengenalan yang fizikal. Yang kita kena tunjuk bila kita berurusan dengan kerajaan, dengan bank dan sebagainya yang ada maklumat biometrik, so kita kena masukkan kad itu dan kita kena letakkan uh, thumbprint kita yeah. dalam apa reader tersebut. Tetapi ada usaha daripada kerajaan. Uh, permulaannya untuk komplement. Dia bukan untuk ganti. Untuk komplement digital ID itu uh, ID kad pengenalan itu yang fizikal dengan digital ID. Digital yeah. ID ini uh, akan berada di maya lah dalam hmm. dalam dunia maya. Di, mana, uh, di awan. Ke? Huh? Di awan. Di awan lah <laughs> awan kerajaan, cloud kerajaan. Dan digital ID ini unik kepada anda. Dan digital ID ini boleh memudahkan contoh. Uh, KYC. Proses KYC ni dalam urusan perniagaan ataupun dalam urusan perbankan adalah know your customer, KYC. Uh, KYC sekarang Agak analog lah So hmm. kita, bila kita Set up apa Online banking ke E-wallet ke Kita kena ambil gambar yes. IC kita Lepas tu kita kena hantar Lepas tu dia kena check Dia kena check balik So dengan digital ID Tak perlu buat benda tu lagi Dia hmm. akan Link direct Dengan digital ID kita Untuk mengesahkan bahawa uh, Syarul Hamdan Adalah Syarul Hamdan ya, Ada pengkalan ya. data yang Ada pengkalan ya. maklumat So Ini akan membuka Kepada perkhidmatan digital Yang lebih seamless Betul. Yang lebih efisien Dan yang lebih besar Uh, supaya kita dapat mengesahkan dengan mudah hmm. dan kita dapat menjaga data-data uh, peribadi dengan tersusun. Hmm. Syaril, let me just ask you. Uh, adakah Sharil rasa confident dengan infrastruktur keselamatan cyber yang sedia ada di Malaysia bahawa we are ready for digital ID? I don't know enough, KJ, to answer that. Hmm. Uh, I hope that it is ready uh, saya tak nampak apa-apa berita yang menggambarkan tak ready maybe I can throw back the question adakah um, betul tanggapan saya tanggapan dari jauh bahawa golongan yang mungkin tidak berapa selesa adalah dari kalangan the security apparatus of the country hmm. maknanya yalah, KDN dan sebagainya adakah mereka yang tapi biasanya? mereka sendiri yang oh, mereka akan mereka bangunkan inak. digital ID ni ya. sebab ya. akhirnya walaupun sekarang ni tertubuhnya agensi baru seperti GovTech dan sebagainya ya. yang akan mempercepatkan Pembangunan Digital ID ni, tetapi akhirnya dia punya kustodian adalah jabatan masih pendaftaran negara masih lagi JPN, ya, masih lagi JPN. Kalau JPN tak sign off, mengatakan bahawa Digital ID ni selamat hmm. dan segala infrastruktur yang berada di awan itu selamat untuk digunakan maka digital ID ini tidak akan take off lah. Hmm. Tapi saya nampak kalau sekiranya kita boleh overcome the concern hmm. di sebalik masalah uh, keselamatan cyber dan sebagainya, saya rasa digital ID ini boleh jadi game changer sebab dia boleh percepatkan proses sangat, sangat. Uh, urusan di atas talian dan Betul. sebagainya. Mungkin apa-apa yang boleh mengurangkan ketidakselesaan. Mungkin kalau uh, you know the cloud provider has to be local misalnya. Itu? That's one thing sebab pengalaman saya dengan uh, My Sejahtera dulu, hmm. mereka insist bahawa cloud provider itu adalah uh, sekurang-kurangnya bermekalan di di, di Malaysia. Malaysia. Kalau bukan syarikat uh, Malaysia pun. Dan uh, maknanya data center itu berada di sini. Ya. Uh, dia nak tahu bahawa tidak ada akses kepada uh, pihak ketiga, hmm. bahawa hanya JPN sahaja yang boleh akses uh, kepada maklumat yang terkandung dalam Digital ID kita dan sebagainya. Tetapi uh, kita juga berdepan dengan masalah persepsi Syaril sebab okay. saya ambil contoh sekali lagi lah Mas Jastra dulu. Bila orang dapat panggilan ataupun message scam, hmm. dia akan kaitkan dengan uh, dengan kerajaan punya inisiatif. So dulu kalau dia dapat scam punya call ataupun hmm. scam punya SMS dengan oh, ini Mas Jastra lah. So kalau dia dapat selepas ini dengan pengenalan digital ID mereka mungkin akan kaitkan ini sebab digital ID. <laughs> uh, padahal setiap hari kita uh, ber, kita kongsikan maklumat kita tanpa ke, uh, kita yeah, mengetahui yeah. Uh, you okay, accept yeah. whatever it is on social media dan sebagainya and you know you happily uh, share your information uh, but anyway uh, ini adalah sesuatu yang kita akan mengikuti dengan rapat dan satu hari nanti satu episod nanti kerja, kita akan bincang tentang AI juga yes kerana yes. banyak yang kita sentuh so digital ID ni sebenarnya masalah yang sama ataupun cabaran yang sama persepsi yang sama akan lebih tinggi impaknya dalam soal AI lah but yeah. maybe that one's another episode. Okay. sebelum kita pergi ke break Syaril hmm. sebab kita masih lagi berbincang tentang syarikat tech ni, hmm. uh, saya dengar Syaril ada masalah sikit dengan TikTok. Saya tak ada masalah dengan TikTok. Saya ada you should, uh, you, you do TikTok videos? Um I don't do it as much as you do. Yeah. Um You should. I should. Yeah. I should. It's good. Uh, sebenarnya walaupun saya tak aktif dalam TikTok, tapi I think I have more followers than TikTok on other compared dengan platform-platform lain yang saya aktif. Menunjukkan bahawa sebenarnya suka tak suka lah TikTok is the is the primary platform right now. But have you bought anything on TikTok? I have uh, sat uh, next to someone who has bought stuff on TikTok shop. Jadi saya dah nampak bagaimana TikTok shop itu berlaku. You, uh, uh, me? Uh, I will not say on air. Okay, uh, but yes. I bought the the pull up bar on on TikTok. It doesn't matter what you buy if you can only do one pull up. Uh, we we uh, okay. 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 <laughs> nah, episode. Yeah. Akan datang boleh kita bawa bar. <laughs> And they said he said one pull up. Anyway, uh, anyway. back to the point. Yes. Uh, the point is beberapa minggu yang sudah Indonesia mengharamkan TikTok Shop. Hmm. Uh, dan ini telah membuka kepada satu spekulasi. Why? Why? Apparently katanya lah, Bahawa ia uh, memberi tekanan yang terlalu besar terhadap Peniaga kecil- Peniaga kecil Indonesia. Toko-toko hmm. kecil lah. Ah, toko-toko kecil. Toko, okey. Toko. Bahasa Indonesia toko. Ia selalu yeah. begini Indonesia, tu so tahu lah. Yeah. Toko, okey. Toko ya. Yeah. Uh, jadi itu menyebabkan lah, konanya uh, terpanggil otoriti. Uh, Pihak berkuasa di Indonesia untuk mengharamkan TikTok Shop bukan TikTok so orang Indonesia masih lagi boleh main TikTok the social media dia tak boleh beli dia, dia boleh tak TikTok boleh beli lah. melalui uh, TikTok Shop. Uh, jadi itu yang menjadi kerisauan. Jadi saya agak uh, terkejut dan terpanggil untuk study sikit dan tanya adakah TikTok Shop ini ataupun uh, uh, ni membeli belah di TikTok ni hmm. bersaing dengan kedai-kedai kecil yang ada di Malaysia? Of course dia memberikan saingan tetapi transaksi di TikTok Shop Malaysia yang saya faham majoritinya adalah rakyat Malaysia dan penjual Malaysia Penjual Malaysia. Penjual Malaysia. Hmm. Dibeli oleh orang Malaysia of course. Hmm. Dan dibeli daripada uh, penjual Malaysia lah. Hmm. Bukanlah persepsi seperti mana dimainkan bahawa ada kebanjiran barangan-barangan murah daripada China. China. Yeah. Uh, dan duit kita keluar kepada China. Mungkin, Mungkin barang itu datang daripada China. Yes. Tetapi yang menjadi retailer, retailer itu adalah Malaysia. Itu adalah Malaysia, lah. Malaysia. Yeah. Uh, so tak perlulah kita terhege-hege nak ikut kalau itu yang dibuat oleh Indonesia. Hmm. Kalau pun itu yang dibuat Indonesia, itu pun orang Indonesia ramai yang tak tak suka ni sebab yeah. sama juga Indonesia pun ada case. Sebab kes. kalau you want to ban TikTok, say shop, sure, yeah. you kena ban Shopee, Shopee Live, apa lagi what so, Instagram. So saya cuba nak nak faham pemikiran di sebalik kenyataan tu. Nombor satu, I just don't like the idea of banning. Kalau mm. nak ban sesuatu ni, make sure you have a very very good reason lah. Because where does it stop, right? Because where does it stop, exactly. Apa yeah. ni kita nak ban apa lagi? Mm. Nombor dua, kerja kita baru spend berapa? 20 minit bercakap tentang ekonomi digital dan bagaimana kita perlukan PMKMS, PMKS kita untuk digitize. Ya. Yeah. And then you want to ban this? So, so dia dah jadi online retailer. Hmm. Tak apalah dia source barang daripada China ke daripada India ke mana ke sebab hmm. ada Vietnam ke sebab banyak benda-benda yang berpatutan ni datang yeah. daripada luar. It's Betul. part of a global trading uh, nation. And then akhirnya dia nak ban. So what's the point? Um, and then the other reason yeah I think yang mungkin kita kena tekankan juga bukan hanya mereka boleh jual kepada Malaysians tapi jangan tolak kemungkinan dengan TikTok shop dengan kemahiran menggunakan social media skills mereka untuk jual uh, apa ni uh, macam ada seorang pelakon Pak Mark Western tu kot-kot dia pun boleh buat TikTok shop dia bukan hanya jual pada orang Malaysia dia boleh jual kepada orang Bangladesh kepada orang Indonesia dia boleh Why jual is my market Bangladesh? Because yeah. dia orang yang sama saya pernah lihat uh, bekerja untuk um, apa ni? Untuk oh yeah, untuk alam flora. Alam flora. <laughs> dia datang dari Citegong. Oh ya betul. ada, fam, yeah, uh, yeah. Ada, okay. ada pasaran kat situ, yeah. ada friends betul. kat situ yang dia yes. boleh jual kan? Yeah. Contoh lah. Contoh. So anyway, this is a serious point. Yes. Uh, ASEAN trade, intra asean trade masih lagi rendah. Mm. Uh, dan PMKS kita ada peluang lah untuk jual kepada pasaran-pasaran jiran-jiran kita menggunakan kemahiran yang mereka bina melalui TikTok Shop. Yeah. Dan bila saya cakap atau pembincangan dengan, uh, kawan dan juga keluarga saya yang lebih Gen Z daripada saya. Uh, dia kata TikTok Shop ni special sikit berbanding dengan macam Shopee Live because TikTok shop ni you boleh gunakan your social media skills lah lebih daripada Shopee live lah betul so like Nadine, Nadin uh, yeah. yang yang cerita kat She, saya oh lah so she's selling on she's, TikTok. I think she's sold on carousel on okay. TikTok shop yeah. and everything so nice, dia kata nice. dia paling untung kat TikTok shop lah okay, okay. Um, so anyway i, I, I saw this <laughs> uh, this one video sekali dalam media sosial mm -hmm. ada studio dekat Indonesia di mana ada studio-studio kecil dan uh, influencer yang jual ni dia ada studio kecil dan dia pergi jual kat situ hmm. so one warehouse yes. ada banyak-banyak studio studio kecil yeah. and they go there to sell yeah. i mean you know it's this is yeah. what uh, is what the present entity digital digital entrepreneurship is about Betul. i guess yeah Betul. Cara, since kita masih lagi cakap tentang uh, syarikat uh, digital ni uh, saya rasa terpanggil lah sikit hmm. kita cakap pasal uh, syarikat um, is it a unicorn It's a unicorn i guess yeah unicorn yang yeah. pertama yang pertama daripada yeah. Malaysia uh, bila dia nak mengaku dia Malaysia dia Malaysian lah uh, iaitu the the big G of course mm, big uh, G big G OG. Uh, uh, the OG G G hijau hijau grab let's call grab okay grab so grab uh, mengundang sedikit kontroversi baru-baru ini yeah um yang bermula daripada sebuah posting yang dibuat oleh ahli keluarga kepada pengasas, pengasas bersama dan juga ketua pegawai eksekutif Grab Anthony Tan Uh, dan dalam posting itu yang dibuat oleh isteri beliau mm. walaupun dibuat secara uh, private uh, private posting mm. private posting on on uh, dalam laman uh, media sosial beliau uh, telah memuji, memuji ke, telah menyatakan betapa beliau uh, teruja teruja dengan negara itulah mm. negara Tel Aviv tu mm -hmm. yang um sekarang ini uh, melaksanakan genosid ke atas uh, Gaza dan penduduk di Gaza mm -hmm. dan uh, itu dah menimbulkan kemarahan bila perkara itu telah pun disebar luas screenshot telah pun disebar luas menunjukkan bahawa ahli keluarga kepada ketua pegawai eksekutif Grab um uh, suka, sayang kepada negara uh, rejim Tel Aviv itu atau uh, rejim Zionis itu. Tetapi bagi saya yang agak uh, malang tone deaf ataupun intonasi jawapan penjelasan itu mengundang kepada kemarahan yang lebih uh, besar adalah respon daripada Grab sendiri. Yeah. Yang um, kalau saya boleh ungkapkan sangat-sangat uh, tidak selari dengan sentimen semasa di Malaysia. Yeah. Dia kata Grab memihak kepada uh, kemanusiaan. Mm -hmm. We are on the side of humanity. Mm -hmm. Well, What does that even mean? Dalam konteks apa yang telah KJ ceritakan bila keluar kenyataan sebegitu seolah-olah tak nak pilih side lah. Yeah. Uh, bukan bukan hanya soal kemanusiaan sebab kalau kita cakap secara umum di pihak kemanusiaan macam KJ letak dalam Instagram KJ maksudnya you are on the side of Palestinians because mereka yang sedang mati sampai puluhan ribu ni ataupun dah sampai sepuluh ribu daripada pengebaman dan juga tindakan uh, Israel di Gaza. Tapi dalam konteks respon kenyataan Grab itu selepas posting ahli keluarga pengasasnya memberikan gambaran kami tak nak pilih mana-mana pihak. Uh, dan mungkin KJ ini ada kena mengena dengan hakikat bahawa Grab adalah syarikat yang tersenarai di Nasdaq, di Amerika Syarikat. Uh, so, it's uh, founded in Malaysia, asas di Malaysia, but based uh, in Singapore. Based in, but what I'm trying to say is, it's not really Malaysian anymore lah. Kalau tanya saya, yeah. But anyway, the point is, yeah, kita faham that you think you are a New York company sebab uh, you are listed on Nasdaq. Mm -hmm. uh, FYI, uh, price at IPO was 13 US <laughs> dollars. Now it's $3 Uh, hmm. Dollars US. I, I'm not saying anything. I'm just saying that, sure. yeah. you know, you chose to list there. Hmm. That's that's uh, those are the brakes They use the spec I think to list um, special vehicle to list. Hmm. But bila sebahagian besar daripada urus niaga, daripada pendapatan, sebahagian besar uh, kita pun cek laporan tahunan dia tak bagikan mengikut geographical location. Hmm. Tetapi sebahagian besar daripada pendapatan kamu adalah daripada Malaysia dan saya yakin masih lagi daripada Malaysia dan Indonesia. Indonesia. Dari Indonesia, saya rasa tak bolehlah tone deaf. Tak bolehlah seolah-olah um, membuat respon walaupun respon itu respon yang berkaitan dengan isu politik yang lari jauh daripada sentimen pasaran anda. Ya. Dan saya melihat bahawa ini telah membawa kepada satu usaha untuk boycott Hmm. Dan dalam hal boycott ni, Syaril, I don't know about you, but of course BDS, boycott, uh, divest. divest, and sanctions hmm. adalah satu alat senjata yang sangat sangat ampuh bila kita berdepan dengan isu seperti apa yang sedang berlaku di Gaza ini. Kita kena fikir masa-masa soal uh, boycott ini sebab kesannya bukan hanya kepada syarikat pemilik syarikat tersebut tetapi juga kepada pekerja. Mm -hmm. So sekarang ni ada banyak uh, discussion online mm. berkenaan dengan boycott sama ada kita nak boycott jenama-jenama uh, tertentu ada jenama yang kata ya walaupun jenama kita jenama antarabangsa yang bermula berpengkalan di Amerika Syarikat tetapi urusan perniagaan di Malaysia ini dimiliki sepenuhnya oleh rakyat Malaysia hmm. dan pekerjanya semua adalah rakyat Malaysia uh, consumer pengguna akan dengar akan baca dan mereka akan memilih lah dalam uh, isu Grab ini mungkin ada yang rasa bahawa oh ok sebahagian besar semualah semua rider mereka adalah rakyat Malaysia hmm. rakyat Malaysia yang muda-muda yang jadi rider ni dan mungkin bukan mudah sangat untuk mereka pindah ke perkhidmatan uh, food delivery yang lain ya yeah kalau sekiranya mereka hari ini boleh pindah ke food delivery yang lain contoh kepada uh, syarikat um, just for the sake of argument f or fp or whatever it is hmm. uh, then maybe we should all dump grab but uh, you know it's it's it's, it's your judgement call lah sama yeah. ada you want to make this decision or not tetapi bagi saya kena ada kesedaran sikitlah uh, the, the market in which you are operating in That's yes. the point. Saya rasa itu point kita bukannya kita nak membakar sentimen against mana-mana syarikat. No, no, no. We of have no interest in doing that. Yeah. Uh, dan macam KJ kata, ramai juga yang punca rezekinya berkait dengan syarikat itu. Yeah. Uh, bukan hanya rider, tetapi even uh, PMKS uh, dengan dengan jual melalui e platform tersebut. Jual melalui e platform tersebut. Yeah. So we understand that. Kita bukan nak nak populis di dalam hal ini. Tapi macam KJ kata, nombor satu ialah pendirian masing-masing secara -masing, individu, fikir masak-masak, what do you think is right. Dan nombor dua ialah, uh, teguran maybe, uh, pandangan kita teguran pada syarikat seperti Grab, untuk lebih sensitif, uh, terhadap realiti di negara yang anda beroperasi, bukan di negara yang anda tersenarai. Ya, yeah, I mean, I think point dia di sini, kalau nak diungkapkan dalam satu dua ayat adalah, jangan entitled sangatlah, jangan langsi sangat, you know, Don't think that you are a New York company, man. You, you know, you you most a lot of your business is still in Malaysia. Yeah. And and read the room. Uh, baca sentimen sekitaran uh, anda. Yeah. I mean, we have friends who work in Grab. Yeah. And uh, you know, this is a um, sincere message from us lah. Of course. You know. Yeah. Uh, kita tidak mahu uh, target mana mana, but uh, do better. That's all. That's all we want to say. Okay, kita akan uh, break seketika dan kembali selepas ini. yourself in paperwork, chasing deadlines and complicated corporate procedures and start getting organized. How? Oh. Relax. iCompany has got your back. It's now easy to appoint a director, allot new shares, submit your annual return, file your audit report, write down to getting your certified true copy CTC documents. All on the portal in just a few clicks. Yep, just a few. Kembali ke episod 63 Podcast Audio Sia Keluar sekejap Yang dibawa khas oleh I Company. I Company is a digital co-site company Yang kita telah terangkan pada awal episod tadi dan kita nak bercakap sekarang ni KJ tentang satu isu yang Promo tula. code please Promo oh, code Keluar Promo. Kejap 50 Keluar yes. Kejap 50 Keluar 50 Di ruangan bayaran laman web iCompany iCompany.my Untuk menikmati potongan istimewa Daripada tim keluar sekejap I'm going to yeah. move my uh, Cosec staff to iCompany also Just Okay FYI. yeah. FYI. yeah. FYI. Very good very good. Can we move keluar sekejap also well, Bobby Yeah okay <laughs> Why did you look at deal There's no side deal there Okay anyway, go yeah. on yep. Yeah Yeah, yeah. Saya takut kosek saya akan uh, lepas ni saya sediakan terus WhatsApp saya lah untuk ah. cuba pujuk saya kekal okay. uh, di uh, di cari beliau. Anyway, itulah website ataupun laman web uh, I company. Satu lagi laman web yang ramai orang Malaysia duk cari dan Google pada minggu ini. We oh, yeah, ini. The Masters of Segway this this episode. <laughs> okay, Okey, another website, ya. Yeah, laman web Liberal International. Oh, Liberal, Liberal International. International. Oh. Kenapa KJ? Kerana telah didedahkan, mula-mula didedahkan bahawa syarikat, eh syarikat minta maaf, parti <laughs> keadilan PKR adalah seorang ataupun salah satu anggota Liberal International ini. Yeah. Liberal International ni apa benda kejir? Liberal International ni Syaril adalah satu gabungan jaringan antarabangsa Okay. Yang melibatkan parti-parti politik dan juga pertubuhan-pertubuhan yang mengakui diri mereka sebagai liberal. Okay. Ya, yeah, so mereka ada gabungan I suppose maybe permulaan dia adalah international apa? komunis uh, movement dululah. Mm -hmm. Kan masa uh, komunisme baru berkembang mm. ada jaringan uh, jaringan international politburo dan sebagainya. Parti-parti komunis Sekarang ni uh, ada Socialist International Socialist International Which DAP is part of oh, They are part of Socialist nah, International So A Benda ni biasa lah eh? Ada ideologi-ideologi yeah. Di mana ada Dia punya Jaringan antarabangsa lah yeah. Socialist International Liberal International Is that conservative international? Maybe then, Maybe Jaringan-jaringan yeah. yeah, yeah. yeah. untuk. UMNO ni ada Dia dia ada international lah uh, Ke tak ada siapa Yang nak UMNO ni? <laughs> Ideologi UMNO tu apa? Maybe that's the problem lah. Ha, tidak apa, apa jelas melainkan ideologi yang relevant kepada Nationalist. Nationalist. Ada nationalist. nationalist international? That's a, Maybe that's a, the, is the, it's the like oxymoron. Yeah, is that oxymoron? Oxymoron. Disebabkan yeah. nationalist itu hmm. dari segi definisinya yeah. nation and not so much uh, ideology yang merantaui, melangkaui hmm. borders. Kan? Anyway, coming back to liberal international, hmm. yeah. apa masalah liberal international ni, Syariah? Masalah dia uh, ialah ada anggota-anggota daripada negara tersebut. Negara tadi lah. Negara tadi. Uh. Which saya rasa okay Israel, lah. Israel. Mungkin dari segi optiknya perlu diperjelaskan. Okay. Dan saya rasa kalau dah orang tunjuk kantor you adalah anggota, you maknanya PKR lah dalam hal ini, adalah anggota jaringan ini. Saya rasa... Mengaku lah. Mengaku dan jelaskan. Ya. Yeah. Kita tak sokong ini kebetulan... Yelah sebab kita berpegang pada ideologi... Uh, yang umum liberal ini... Dan kita boleh ambil definisi liberal yang pelbagai... Yang sesuai dengan Malaysia. Pandai-pandailah korang cover. Dalam preamble Rukun Negara pun ada perkataan liberal. Ada perkataan liberal. liberal. So yeah. ada cara untuk yeah. explain. Uh, tapi... Uh, tak bermaksud kita bersetuju dengan... Anggota yang sekian-sekian. Ya. Yeah. Tapi apa yang berlaku? Okey. Apa yang berlaku yang adalah... menafikan. Ada mula-mula penafian, yeah. penafian yang mutlak. PDF. Kita kita Tak sebab bukan. dulu dia, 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 dia perli kata PDF dulu kan, but hmm. this time PDF. Ini PDF juga. Yeah, PDF juga. Yeah. Ataupun maybe just image saja. Image. image okay. saja. Anyway. Uh, bahawa PKR bukan anggota Liberal International, full stop. Yeah. Kemudian netizen di Malaysia ni, pandailah. Oh. Gorek, yeah. cari. Gorek habis. Menunjukkan mula-mula <laughs> eh, ada you adalah observer member. Uh. After that ada lagi kan member. tuan? Member. Member. Full membership. Full member. Yang diakui dan diiktiraf oleh uh, Naib Presiden PKR sendiri beberapa tahun yang sudah. Bobby, betul betul lah okay, betul. Ha, kita akan check yeah, <laughs> jadi itu dan juga ada uh, posting daripada Liberal International yang hmm. mengucapkan uh, tahniah kepada ahli yeah. LI PKR dan juga pemimpinnya Datuk Seri Anwar yeah. uh, dan juga mengutuk uh, layanan terhadap ahli uh, Liberal International iaitu yeah, PKR uh, PKR dan juga Datuk Seri Anwar so I think isu dia kenapa tak terus terang kan ya yeah, saya rasa just own it hmm. and then explain mungkin orang akan bising sekejap tapi tak teruk. Kalau yang lebih teruk adalah cuba cover uh, ataupun cuba kata menafikan. menafikan. Lepas tu kata oh yeah actually observer. <laughs> yeah. Lepas tu kata tak, kita dah minta uh, liberal international untuk keluarkan uh, PKR daripada daripada jaringan tersebut. Jaringan tersebut. Ya. Yeah. Yeah. So ini uh, contoh PR disaster lah. I think so. Sebab benda yang boleh selesai dalam sehari. sehari. Yeah. Dah dah 2 3 hari dah. Yeah dan uh, grup PN ni yang memang tak, tak tak ada apa benda isu langsung dia memang bola tanggung gila lah. lepas you know, Christmas is early for <laughs> Wan Faizal lah I mean you know, <laughs> know dia terkapai-kapai kat parlimen nak cakap pasal apa ni kan uh, nak Depak cakap idea. pasal ni Langkawi datang pelancong tak pakai baju lah apa benda lepas tu datang <laughs> liberal oh he smash banyak kali PN ni Tapi Ma -mal yang... lah tak pernah ada isu macam ni kan. Tapi yang yang lawaknya sikit gadget adalah parti gerakan pun ada dalam LI ni. Yeah but I mean gerakan is a non entity. No no like. but that means sepatutnya senang jelah PKR nak jawab pada awalnya. Yes hmm. kita part of LI. Oh by the way PN punya parti pun part of LI. Jadi ini non issue lah. Sepatutnya yeah. kalau boleh jawab begitu dah dah selesai tapi bila you cover line cover line uh, dan uh, dan sebenarnya tak dapat um, cerita yang konsisten inilah yang yang berlaku. Hmm. Uh, PR uh, mistake uh, in this case. Yeah and then dia compounded sebab bukan hanya beberapa parti liberal international ni menyokong Israel, menyokong rezim Zionis. Hmm. Dia kaitkan juga dengan ada beberapa kenyataan LI ini yang menyokong gerakan LGBT dan sebagainya. Hmm. Jadi dia jadi compounding problem lah yeah. untuk kerajaan. Uh, daripada nak cakap soal belanjawan, sepatutnya dah cakap soal penggulungan uh, yang dibuat oleh uh, Menteri Kewangan Datuk Sri Anwar hmm. pada beberapa hari lepas. Tetapi the last 3-4 uh, days they are chasing their tail lah on yeah. this on this yeah. issue ni. Yeah. yeah. Anyway, it's a non-issue that uh, became an issue lah for me. Yeah. What uh, is it called? The Streisand effect? Is it? Yeah. Is it, is yeah. Is that what it is? Yeah. So, some of that. <laughs> I mean, uh, whatever effect. Um, But although, last last point on Liberal International, walaupun kita kata benda ni biasa dan sepatutnya mengaku, tapi bila KJ macam jelaskan tadi beberapa langkah-langkah oleh organisasi ini, nampaknya mereka buat tanpa minta izin ataupun persetujuan daripada anggota-anggota mereka. Hmm. Jadi dari segi prinsipnya, okay, fine, dah mengaku, sepatutnya, dan after that, I think get out of it lah. Hmm. Get out of it, uh, kalau, kalau saya PKR ataupun gerakkan lah, I'll get out of it. Because... Uh, LI ini telah pun mengambil pendirian berkenaan yeah, yeah, dengan konflik yeah. so, uh, so ataupun what, what genocide sekarang. So what you should have done what uh, apa kerajaan ataupun PKR should have done pada hari pertama adalah mengatakan yes dulu kita Uh, sama ada pemantau ataupun ahli bersekutu LI ni sebagai hmm. jaringan antarabangsa Tapi oleh kerana LI ni dah buat pendirian sedemikian yeah. Kita akan keluar daripada yeah. okay, you know, okay. LI lah. Dia akan kena hentam Hentam satu uh, you dua know, lagi je satu tapi, lagi. At least people respect you for owning yeah. who you are Betul Syari, Satu ketika nanti Mungkin bukan episod kali ni lah Sebab hmm. episod kali ni banyak benda yang kita nak ceritakan um, Perlu kita kupas perkataan liberal ni Hmm. sebab liberal ni mempunyai konotasi yang buruk di Malaysia. Ya. Yeah. So KJ pernah kena ni tak? Lah, kena cop oh, liberal. Yeah, Sama yeah, kita yeah. dua. Kita ni the liberal wing of AMNO dulu. Dulu. Uh, sayap liberal AMNO yang sekarang ni dah dah tak adalah, dah dimusnahkan. <laughs> dah dihapuskan sayap liberal dalam AMNO. It just to clarify that is you you saying that ironically, right? Bukannya you mengaku betul-betul ada liberal wing dalam AMNO. No no, no no no. It, It, itu itu, betul -betul kita itu, ada. itu tuduhan yang dibuat yeah, terhadap, terhadap kita uh, terhadap uh, kami. Um tetapi kalau lihat kepada accommodation yang sedang dibuat oleh AMNO pada hari ini oh jauh lebih liberal jauh lagi liberal daripada <laughs> pendirian kami <laughs> dulu eh yeah. saya kan? yeah. yeah. I mean you know I think you know Datuk Zaid Hamidi is now uber liberal. Yeah I think so. But anyway coming back to the <laughs> datang uh, ni kita pulang kepada isu asas iaitu uh, perkataan liberal ni. Hmm. Liberal ni adalah perkataan yang selalu disalahguna, Syaril. Kadang-kadang mm -hmm. liberal ini diambil sebagai kata sinonim kepada hedonism. <laughs> so orang yang, yang hedonistik ni, yang, yang tak, tak, ada ni. agama, tak ada pegangan agama, <laughs> yang parti uh, parti sampai pagi. Parti all night. I'm okay. Oh no. Uh, um, that's considered uh, hedonistic and yeah. liberal, you know. Yeah. Sedangkan liberal has a different connotation. But anyway, yeah. we will we another will, day. Another day. Mm. Another day for for uh, political philosophy. <laughs> yeah. Um, okay. So uh, economy, Cheryl. <laughs> yeah. Ringgit masih uh, lagi lemah. Uh, deal. Ringgit. How much? Four point seven three mm. against the US dollar. Yeah. Uh, it's breached. It was it breached four point eight. I think uh, A yeah, little yeah. bit. Singapore pun same lah 3.5. Yeah. So bila-bila dah 40.8 tu dia dia sedang uh, menentang mata dengan psychological barrier 5 tak jauh kan dah tengok 5 5 5 tu. And so ada pandangan yang mengatakan bahawa kita perlu what is this in Malay Bobby? Pegging. Uh. Tambat. Tambat. Yes, hmm. tambatan, tambat hambatan ringgit. Hmm. <laughs> Tambatan ringgit, tambatan ringgit, dan idea ni datang daripada bapa tambatan segala tambatan, <laughs> uh, iaitu kan ayam tambatan, bapa tambatan. No bapa He, I mean yes. Yeah yeah. yeah. And yeah. we will explain yeah. to young listeners why, yeah. uh, iaitu uh, yang amat berbahagia Tuan Doktor Mahathir bin Mohamad hmm. dia telah cadangkan supaya kita tambat ringgit kita kepada nilai tertentu. Uh, ini US dollar yeah. ataupun dollar Amerika Syarikat bila negara buat tambatan ringgit atau tambatan kepada nilai mata wang mereka maka mereka akan memilih satu nilai uh, dan nilai itu akan menjadi fixed uh, currency value vis-a-vis -vis US dollar. Biasanya tambatan ini akan dibuat kepada US dollar lah sure. sebagai the world's reserve currency. Still. Dan saya sebut Tun Mahathir adalah bapa tambatan, bukan ayam tambatan, bapa tambatan sebab, sebab beliaulah yang telah mengambil langkah pada tahun 1998. Sewaktu itu uh, ada yang mungkin masih lagi di sekolah ataupun terlalu muda untuk ingat Asian Financial Crisis Saya ataupun krisis Form Form kewangan Asia. Tapi Syaril ni Form 1 tapi Syaril mengambil maklum tentang isu-isu dunia waktu Form 1 barangkali ya. Syaril ya, tidaklah tengok apa benda-benda lah. yang remeh-remeh tetapi I'm sure you were studying Marx, Aristotle, looking at world currency movement. Anyway, <laughs> uh, what happened was uh, currency kita telah pun uh, uh, hilang nilai dia seperti hari ni uh, dan... Tun Mahathir telah membuat keputusan bukan hanya bukan hanya mata wang Malaysia tetapi mata wang serantau. Serantau disebabkan dia mula dengan Thailand dan dia ada contagion effect kepada negara-negara Asia Tenggara yang lain dan Tun Mahathir melihat nilai ringgit semakin merosot merosot-merosot. Dan beliau membuat kesimpulan bahawa antara sebab nilai ringgit semakin merosot adalah serangan daripada uh, currency traders, hmm. currency speculators. speculators, pen spekulator, pen spekulator. <laughs> uh, ini uh, matuang, matuang, matuang. Penyangak yeah. matuang. That's what we use. Oh, yes, mas... penyangak matuang. Itu, itu istilah yang diguna. Yes, I remember. Oh, oleh Tuan Mahathir dulu. Mm, Mahathir, uh, Tuan Mahathir telah guna istilah penyangak matuang. Wow. Yes, penyangak matuang. Of course, uh, yeah, hmm. ada banyak sebab. Uh, nilai mata wang ekonomi ekonomi Asia pada waktu itu uh, merudum hmm. antaranya adalah fundamental kepada uh, ekonomi ekonomi uh, Asia di mana selepas pertumbuhan bertahun-tahun pada angka 8-9 ada yang mengatakan bahawa fundamental dia tak berapa kukuh hmm. uh, dan ada beberapa kelemahan kepada asas ekonomi ekonomi Asia. Tetapi Tuan Mahathir dia tidak berpendapat bahawa itu segala-galanya uh, di sebalik kemerosotan nilai ringgit. Beliau telah mengatakan bahawa ini adalah kerja penyangak mata wang hmm. dan beliau telah identify one in particular. Do you remember who? George Soros. George Soros. Yeah. So that was the narrative that Mahathir said, ini adalah disebabkan George Soros sedang menjual short the ringgit, menjual ringgit dan menyebabkan nilai ringgit merudum dengan uh, berbanding dengan dolar Amerika Syarikat and what did he do? He packed the ringgit. 3.8. 3.8. Everyone remembers 3.8 pada waktu itu. Dia kata, saya tak nak ringgit ini bernilai 4, 5 ringgit untuk satu US dollar. I'm going to say 3.8. 3.8 adalah fair value. Nilai yang adil bagi saya. Uh, berdasarkan kepada perdagangan Malaysia dan sebagainya sepatutnya berada pada 3.8 ikut harga pasaran tetapi oleh kerana penyangak mata wang nilai ringgit jatuh uh, kurang daripada 4 ringgit uh, kepada US dollar ataupun uh, lagi turun daripada uh, 4 ringgit but in order to peg a currency what else do you need to do sharil you need an enormous amount of international reserve or oh? uh, or you put capital controls well done explain Uh, so, International Reserve adalah reserve antarabangsa. Let's yeah. say, to simplify, USD lah. Katakanlah you ada USD. Siapa uh, buat ni? Ada negara besar yang buat ni? Hong Kong China. does this. China does this, yeah. of course. China does this. Um, so, basically, uh, kalau you tak set pada satu angka pun, mungkin satu range ataupun julat yang kecil, uh, di mana jangan lari daripada julat itu. Dan kalau kita nak menambat mata wang kita pada tahap yang lebih tinggi daripada pasaran maknanya katakan kita tak tambat dia jadi 4.7 kita nak tambat jadi 4.5 misalnya apa yang akan perlu berlaku adalah kita kena beli. Malaysia Bank Negara uh, kena beli mata wang sendiri supaya memberikan satu suntikan demand kepada mata wang itu dan artificially keep it at 4.5 sebagai contoh. Uh, masalahnya KJ and this is why kalau boleh saya masuk saya kurang selesa dengan idea tambatan ini yep. adalah kerana ia membuka ruang kepada Speculator, penyangak mata wang untuk buat one-way bet. Yes. What is this one-way bet? One-way bet ini adalah dia boleh katakan, okay, katakan you buat 4.5, tapi I will bet in one year's time, you tak akan dapat maintain 4.5 sebab you punya result akan kurang dan sebagainya. I will bet that besok, dalam setahun akan datang, ringgit akan jadi lima uh, pada satu dolar. Why is it one-way bet? Kerana kalaulah mencapai lima ataupun lebih teruk daripada tambatan itu, saya akan untung sebagai speculator. Sebab saya beli pada... Uh, saya beli USD pada hari ini... Dan saya jual uh, pada harga yang lebih... Uh, bagus untuk saya pada masa depan. Kalau the pack ataupun tambatan itu tak dapat dikekalkan. Kalau saya tak betul dan tambatan itu kekal... Saya tak ugi sebab... Currency itu tak akan move the other way. It can only move one way. So I will have a free bet dengan... Dengan uh, bahasa yang mudah, istilah yang mudah. Jadi apa yang akan berlaku... Akan menambahkan tekanan kepada Malaysia negara yang nak buat tambatan itu untuk defend non-stop kena defend against speculator jadi ironinya menambat untuk uh, menghalang speculator but if you tambat you actually increase speculative activity unless you do capital controls dan Syaril just nak tambah sikit kepada apa yang Syaril sebut Mahathir memang tepat pada tahun 1998 walaupun ada pelbagai sebab nilai mata wang negara-negara Asia Tenggara dan Asia Merudum tetapi antara sebabnya Uh, adalah spekulasi daripada penyangak penyangak mata wang ini hmm. dan tindakan drastik perlu dibuat. Tetapi um, that's not the case here. Uh, untuk kali ini, walaupun ada some speculation, ada some uh, speculative pressure on on the ringgit, tetapi ringgit pada hari ini berada pada paras ataupun nilai yang agak lemah berbanding dengan Amerika Syarikat, bukan sangat kerana speculative pressure. Dia lebih kepada dua perkara, satu spread ataupun perbezaan antara uh, kadar faedah hmm. di Amerika Syarikat dan juga di Malaysia yang mana perbezaannya terlalu besar. Bila terlalu besar, modal akan pergi cari nilai kadar faedah yang lagi tinggi. Dan yang kedua, ada concerns berkenaan dengan the fundamentals of the economy, mana dia tidak yakin sangat dengan uh, dengan ekonomi Malaysia untuk membeli ringgit. Ya. Yeah. Ya, yeah. um, long term demand of ringgit. Kerana pembelian ringgit itu antara lain adalah satu isyarat uh, keyakinan pelabur kepada sebuah negara. Ya. Yeah. Dan kita boleh lihat apabila soal ekspor misalnya. Hmm. Dulu kita masa saya mula politik kerja saya ingat dalam ucapan-ucapan uh, bila uh, sebagai uh, jemputan mana-mana one of the easiest data yang saya akan throw out adalah oh kita punya export lebih banyak daripada kita punya kdnk is yeah. bigger than okay dnk yeah. yeah. now it's not bigger anymore okay. kalau dulu export so 120 of 120%, 120 of gdp yep. I think now it's like 70-80% maybe. Yeah. So memang ada decline. Uh, jumlah ekspor berbanding dengan size ekonomi kita. Itu memberikan gambaran bahawa demand, long term demand for ringgit tu merudum. Uh, macam KJ katakan tadi, soal keyakinan juga tentang struktur dan sistem ekonomi kita yang asas. Sebab itu dalam hal ini, uh, tak nak politicize KJ, sebab itu kita sokong NIMP, kita sokong NETA kerana sebab ini pengukuhan fundamental exactly. kepada ekonomi kita. Yes. So you know. itu akan membantu. Contoh yeah. Madani ada 7 KPS kan. Eh? Uh, salah satunya adalah labor force participation di kalangan wanita. Hmm. Itu pun boleh membantu kepada keyakinan uh, pelabur luar bahawa okay Malaysia ni sedang membuat reformasi sistem uh, ekonominya yang lebih baik. Jadi itu yang perlu di uh, difokuskan pada saya bukannya uh, tambatan yang macam saya berikan tadi boleh memberikan ruang kepada spekulator untuk beli forward contract uh, yang yang boleh uh, memberikan keuntungan pada mereka and their downside is protected. So uh, satu lagi benda Syaril berkenaan dengan tambatan ringgit dan juga sekatan modal ataupun capital controls ni ini bagi saya adalah policy option, pilihan Dasar yang perlu ada pada sebuah kerajaan. Sebab kalau kerajaan itu memang under attack, hmm. speculative attack, dan uh, there's no, you can't see the end of this, then I think that should be a policy option. Yeah. Sure. Tetapi ini adalah bagi saya dalam dasar ekonomi, pengurusan ekonomi, sepatutnya menjadi butang nuklear, nuklear button lah. Lass, yeah. uh, sebab kalau guna ini dan kalau kita ingat dasar Mahathir. Bermula pada tahun 1998 hmm. dan dia hanya akhir pada tahun 2005. Hmm. Uh, capital Controls and uh, the, the Pact and then later Capital Controls was uh, dismantled later. Hmm. Tetapi ia telah memberi kesan kepada keyakinan pelabur. Yeah. It never came back the same way before. Never never the same way. You know why? Because orang dia melabur di sebuah negara. Kalau negara tu buat sekatan modal, hmm. maksudnya tak boleh nak keluarkan keluar. duit mereka. Mereka akan fikir dua kali Eh kalau Malaysia boleh sewenang-wenangnya Memperkenalkan dasar kawalan modal atau Capital controls Dan kita tak boleh keluarkan duit kita dengan mudah Ataupun semudah yang sebelum ini Maka mereka akan fikir dua tiga kali Sebelum nak melabur di Malaysia Correct. So that is the big uh, consideration. Saya rasa yes kalau very very intense speculative speculative attack dan uh, wang hmm. ringgit kita telah merudum dengan keadaan yang tak logical then of course... Uh, we have to do something tapi saya rasa that's not the case happening now. right now that's not the case Dan satu now. lagi last thing kejey actually dalam uh, tambatan 3.8 zaman Tun Mahathir dulu hmm. for a long time it was actually terbalik sebenarnya ringgit yang yang sepatutnya stronger. adalah stronger daripada 3.8 yeah. Yeah. so dia tak adalah tekanan yang lama yeah. dalam hal ini kalau so, nak buat tambatan obviously kita nak buat lebih kuat kan yep. and, and that will cost and, and drain our reserves okay um sebelum kita break just uh, satu komen hmm. uh, berkenaan dengan keputusan Bank Negara Malaysia untuk kekalkan OPR uh, pada ya yeah. uh, yeah. dia kekal pada 3%. 3%, ya. Kan? Saya sedikit terkejut GJ. Terkejut sebab hmm. Syaril ada maklumkan kepada saya kita sebenarnya uh, we we guess that maybe they would they would go up hmm. 25 basis. Is there one more month? Is there sorry. Habeh habeh more... sebab saya rasa the next meeting uh, daripada Uh, MPC Monetary Policy Committee meeting BNM yang menentukan kadar faedah yeah. adalah pada bulan Januari 23 okay. 24 uh, okay. hari bulan Januari after that March, May, July, September dan November itu bagi tahun depan. Okay. So untuk tahun ni dah habis dah. Okey. Yeah. Uh, saya tak uh, saya masih merasakan mungkin ada satu lagi peningkatan uh, dalam mm. dalam bulan-bulan yang mendatang ni kalau tak Januari pun. Uh we'll see uh, because saya rasa kalau kita lihat berita-berita lain negara-negara lain semuanya sudah pun meningkatkan kadar mereka jadi ada kemungkinan lah ada tekanan terhadap bank negara untuk follow sebab kita takut the market has priced it in maknanya pasaran dah assume akan ada peningkatan bila tak ada dan suddenly ada tekanan yang lebih teruk terhadap ringgit anyway, benda ni very sensitive very delicate dan panjang nak cerita lah saya rasa antara sebab just pintas lalu adalah bank negara kata bahawa kemerosotan di China tidak seteruk yang dianggap Okay ada tanda-tanda pemulihan hmm. dan juga melihat kepada ekspor E&E, uh, elektrik dan elektronik sektor kita uh, dijangka uh, pulih dan itu hmm. antara asas-asas untuk bank negara hold dulu okay. break dulu. Okay. Uh, daripada membuat keputusan untuk menaikkan uh, kadar faedah. But I think you know good news for people I suppose. Yep. Yes. Uh, dari segi ringgit saya tak pasti berita baik ke tidak hmm. tetapi dari segi tekanan kepada peminjam peminjam uh, duit uh, berita ba yang yang yeah, bagus. Yang bagus. Yang bagus. Okay? Kita akan break seketika dan kembali selepas ini. Stop spending time on tedious tasks and start using iCompany for a peace of mind. iCompany in just a few clicks? Exactly, because iCompany is here to level up your business. Yeah. Introducing the latest vegetable company secretary, that really works. Company secretary services no longer have to be a chore. So now you can focus less on calendar scheduling, document preparations, or even completing administrative tasks and focus more on business growth. Selamat kembali ke episod ke-63 podcast kegemaran Malaysia keluar sekejap. Podcast kali ini dibawa khas kepada anda oleh iCompany. iCompany adalah sebuah syarikat entiti setiausaha syarikat secara digital dan kalau anda nak mendaftar syarikat boleh type promo code keluar sekejap 50 di ruangan bayaran laman web company, www iCompany www.icompany.my untuk menikmati potongan istimewa daripada tim keluar sekejap nak daftar syarikat ataupun nak tukar company secretary pun boleh dapat diskaun RM50 episod ke-63 dibawa khas oleh iCompany Cheryl, what do we got? What else? Apa lagi? Ya, yeah, uh, minggu yang sudah saya berada di Singapura uh, untuk tugasan kerja urusan kerja Uh, so, betul, that, eh? sebelum uh, tugasan kerja saya uh, just uh, nak cakap personal stuff sikit yang pertamanya about Newcastle man, uh, no man united, semalam semalam uh, man united menang 1-0 ya, satu ke itu, ni karabau, uh, karabau cup uh, perlawanan itu tak wujud perlawanan <laughs> halimunan itu tak wujud ini uh, United menang 1-0 hebat dahsyat um, saya ada terbaca bahawa ni syarikat ada menang anugerah Oh ya, <laughs> anugerah terindah. Apa anugerah apa tu? Uh, anugerah daripada PUMM. Apa PUMM? PUMM. Persatuan Ulama Melayu Malaysia. <laughs> tidak, tidak. tidak. PUMM. Persatuan Usahawan Maju Malaysia. Oh, Usahawan Maju Malaysia. Ya, yeah. ya. Yeah. Yeah, oh, okay. okay. uh, apa dia? Dia syarikat dia, dia Persatuan SME lah. SME. SME yang terpanggil untuk bagi beberapa anugerah pada ramai orang. Dan yeah. uh, dapat anugerah tu daripada TPM. TPM 2 TPM 2 TPM 2 And uh, You wrote something For the South China Morning Post Oh yes I did uh, Please I tell did. Thank you wrote, Thank you for yeah. helping promote yeah. that yeah. Too, uh, awesome. Satu artikel uh, Rencana yang saya tulis Untuk yeah. uh, SCMP South China Morning Post ni Adalah satu Akhbar uh, Berpengkalan di Hong Kong It's It's one of the biggest newspapers in Asia Pacific lah. Don't be so. Oh, thank, you, uh, thank you, thank you, thank you, thank you. Modest. <laughs> okay. Um, so um, mereka minta saya menulis sesuatu tentang pandangan saya tentang ke, uh, posisi Malaysia berkenaan dengan isu uh, Palestin dan Israel lah. Okay. Uh, jadi saya telah mer, uh, menulis rencana tersebut. Uh, boleh uh, lihat uh, di pautan yang kita kisah. We will we'll end a bit on on Palestine later. Ya, we will end a bit on Palestine later. Okay. um kita nak cakap tentang apa? Ya? Uh, kita nak cakap tentang oh ya, yeah, ada leaders retreat. Leaders retreat. Uh, kenapa okay. saya sebut tentang Singapura tu, hmm. uh, saya tak ada kena mengena dengan leaders retreat tu, tapi kebetulan pada tarikh yang sama, uh, perdana menteri PMX telah uh, pergi ke Singapura bersama dengan delegasi jemaah menteri bertemu dengan counterpart mereka di Singapura. Leaders Retreat ni benda yang agak lazim berlaku uh, antara kepimpinan tertinggi kedua-dua belah negara dan perjumpaan itu telah pun mencambahkan beberapa perbincangan, beberapa kenyataan uh, yang saya tertarik. Uh, KJ ada banyak isu lah soal isu-isu uh, yang masih belum boleh diselesaikan ataupun masih menjadi tegang sikit lah. Uh, Pulau Batu Putih, soal air... <laughs> Uh, soal ruang udara antara kedua-dua negara itu belum lagi tamat tapi at least ada progress. Uh, yang lebih kita nak bercakap mungkin KJ berkenaan dengan ekspor tenaga. Uh, kita hmm. selalu minat bercakap tentang NETA, the National uh, Energy Transition Roadmap. Uh, Pelan-hala tujuh peralihan tenaga Malaysia di bawah NRECC, di bawah menteri Favorite kita Nick Nazmi. Hmm. Uh, ada sedikit uh, pengumuman uh, yang memberikan gambaran bahawa kedua-dua belah negara sudah pun committed untuk melabur dalam interconnector uh, yang lebih uh, uh, besar kapasitinya membolehkan uh, ekspor uh, berlalu dengan dengan baik antara kedua-dua belah negara ataupun daripada Malaysia ke Singapura. Ada juga perbincangan berkenaan dengan kemungkinan ekspor terus daripada Sarawak ke Singapura satu isu yang mungkin sedikit uh, sensitif yang sedikit uh, berbeza pandangan antara apa yang mungkin Sarawak nak which is direct export dan mungkin apa yang Malaysia secara keseluruhannya kerajaan persekutuan lebih gemar kalau ia singgah di Malaysia dulu singgah sorry singgah di semenanjung Malaysia dulu hmm. barulah pergi ke Singapura so those are issues that uh, we are handling um dan akhir sekali berkenaan dengan ekspor tenaga ni energy exchange hmm. kalau uh, pendengar dan penonton ingat kita bincang hari tu ada satu cadangan perancangan untuk mewujudkan bursa lah bursa tenaga untuk uh, menjadi tempat di mana boleh jual beli uh, tenaga boleh baharu antara uh, Malaysia dan juga uh, ataupun antara yalah Malaysia dan juga Singapura. Secara uh, mungkin saya nak memberi sedikit penjelasan uh, explainer berkenaan hmm. dengan uh, interconnector ni. Jadi uh, antara Malaysia dengan uh, Singapura ni hmm. dia ada interconnector Uh, antara dua-dua grid lah, dua-dua hmm. rangkaian elektrik di uh, Malaysia dan juga Singapura. Uh, sejak tahun 1983 uh, ada interconnector yang dulu dia ada kapasiti sebanyak 500 megawatt uh, yang boleh menghubung antara grid di Malaysia dan juga grid uh, di Singapura. Dan uh, ini telah pun diupgrade pada tahun lepas kalau tak silap saya kepada 1000 lebih megawatt. Uh, dan uh, selain daripada mutual grid support uh, interconnector ini digunakan untuk cross border uh, power trade maknanya boleh jual beli uh, tenaga terutamanya di bawah satu inisiatif yang dipanggil sebagai Lao PDR Thailand Malaysia Singapore Power Integration Singapore beli daripada eh uh, Lao terutamanya hydro power daripada Laos hmm. uh, dan eh uh, dia juga lalu Malaysialah uh, dia, yeah. dia lalu Malaysia so sekarang ni soalan dia adalah sama ada penjualan tenaga RE renewable energy ni yang kabinet jemaah menteri madani ni dah setuju untuk Malaysia dan juga penjana-penjana kuasa RE renewable energy daripada Malaysia solar hidro dan lain-lain boleh jual kepada Singapura sebab Singapura memerlukan renewable energy sama ada dia menggunakan uh, interconnector yang sedia ada yang akan di-upgrade ataupun interconnector yang akan dibina oleh TNB atau hmm. mereka akan liberalisasi uh, interconnector ni. Ini ini, Sa ini soalan pokok secara. Yeah. Sebab kalau kita masih lagi benarkan interconnector maknanya kena jual kepada TNB dulu ataupun kena melalui interconnector TNB mm -hmm. uh, maka ada um, kebimbangan bahawa ini adalah discriminatory transmission access sebab TNB juga adalah hmm, penjana, penjana kuasa dan akan ada penjana-penjana kuasa yang lain yang nak masuk dalam pasaran ini tetapi mereka it's the same old story lah terpaksa jual sebab transmission Kam, yeah. adalah TNB yeah. so sama ada nak kekal dengan model yang sedia ada maknanya syarikat-syarikat penjana kuasa bebas dia menjana kuasa RE tetapi jual melalui interconnector TNB dan mereka kata kalau begitu dia it's not worth it lah dan mereka pun tak nak buat pelaburan ataupun kita benarkan pasaran terbuka kita hmm. buat request for proposal siapa yang nak buat interconnector RE yang baru uh, boleh dipilih di kalangan syarikat-syarikat swasta dan itu juga akan menjana pelaburan swasta. Sebab kita selalu cakap soal pelaburan swasta it doesn't always have to be JLC. It can come from uh, non-GLC entities, sure. dan ini menimbulkan growth opportunities untuk uh, corporate Malaysia. Saya rasa apa yang KJ tekankan ini adalah soal independence uh, terhadap entiti yang akan uh, membuat ataupun upgrade uh, grid transmission ini, sama ada interconnector ataupun the rest of the grid, dan juga the independence of the energy exchange. Kalau TNB yang yang belanja, saya rasa okay KJ as long as Uh, dia tidak akan ada discriminatory uh, pricing terhadap penjana-penjana yang lain. Ini mungkin kita boleh terangkan pada pendengar. Basically, kita ada dua model lah. Kalau saya fikirkan secara logik yang KJ, see whether you agree with this analysis. Either kita buat complete willing buyer, willing seller. Maknanya saya pengeksport, saya penjana di Malaysia, somewhere, whatever lah, Johor ke mana-mana ke. And then saya cari pembeli di Singapura. I agree a price. Uh, through the exchange, kita boleh trade and then dah settle. And then saya akan melalui grid transmission, maybe TNB. And saya kena bayar tol lah pada TNB. So kalau macam tu, tu model satu. Very uh, sort of free market, you know, uh, almost like a merchant type thing kan. Model kedua ialah... But the road is still TNB. Yes, the road is still TNB but we can reduce TNB's road purely as a wheeling charge. Okay. Lah. Bayar tol je lah, bayar tol. Yep. Dia ada model like maybe yang apa yang KJ sedikit kuatir kalau kalau saya baca in, uh, saya tafsir apa yang KJ terangkan tadi ialah di mana ada aggregator. Hmm. Ha, and aggregator ni let's say like aggregator will be TNB. <laughs> dia yang beli semua penjanaan kuasa dalam Malaysia, dia kumpul dulu, dia set harga baru dia bagi kat Singapura. Hmm. So maybe that's where you're a bit worried because takut penjana-penjana lokal ni akan cakap eh where's my economics dia dah tak best lah. Hmm. Sebab I don't I'm a price taker. Oh, I, I guess you can say I'm a bit more price taker because yeah. I have to sell to one guy only. TNB will set the price and lah. And TNB juga adalah generator so yeah. there's mungkin tak ada ketelusan tak ada transparency yeah. uh, dalam setting of price uh, and maybe that's why you worry S about Saya right? rasa kita dah banyak cakap soal liberalisasi pasaran hmm, elektrik dah lama dah. Uh, termasuklah uh, liberalisasi uh, pasaran untuk pengguna liberalisasi pasaran dari segi uh, transmisi Maybe this is the time to try. Dan mungkin ini adalah satu model yang Syaril tak sebut, model hmm. yang, yang lebih ekstrim, adalah kita buat RFP untuk pembinaan dan pengoperasian uh, uh, interconnector itu sendiri. Dan uh, tidak semestinya TNB. Kalau tak, TNB ni yang kena labur dan kita buka kepada pasaran. Dan maybe siapa yang lebih cekap, siapa yang lebih uh, yang uh, dari hmm. segi dia punya proposal Uh, lebih membawa kepada satu uh, pasaran yang uh, not just efficient uh, tetapi satu pasaran yang yang lebih cepat mm -hmm. uh, untuk dibina dan sebagainya uh, maybe we should consider that and this is the way you crowd in the the private investment kalau tak saya nampak uh, private investment uh, tidak digalakkan disebabkan usaha daripada GLC yang nak kawal segala-galanya adakah fair untuk kita buat analogi dengan uh, 5G dan DNB or is that too <laughs> big of a leap so basically mm. uh, you what you are saying is buka and liberalize even the transmission market oh yeah right yes uh, then the entity tak ada kena mengena dengan penjanaan so they are not the generators Right. so we are independent kita akan buat based on RFP still regulated by ST ke by whoever ST are the regulators then. right um, but tak ada risiko untuk kita berat sebelah kepada yeah. TNB lah in this yeah. case because you're not playing in the generation generation space yeah. ya yeah. ataupun walaupun uh, maybe they are also in the generation space tetapi hmm. uh, they can behave as TNB imagines that they are behaving lah <laughs> which is to become yeah. uh, a transmitter Got it. tetapi also generation tetapi is regulated by ST understand so why can't you crowd in another player for this just i mean it's just an idea sure. saya sebut sure. benda ni uh not out of a vacuum tetapi kalau kita tengok kepada Nick Nazmi punya IG post hmm. uh bila dia pergi ke Singapore bersama dengan PM untuk leaders retreat uh it says on energy uh, sebab dia tulis dalam bahasa Inggeris we agreed to work on renewable energy co-development and cross border electricity trading Singapore Power and TNB is exploring a second interconnector for this purpose right so seolah-olah dia dah bagi syarat bahawa it's going it's to be TNB, TNB you know whereas i think you know you should consider at least proposals uh, daripada uh, syarikat swasta yang lain failing which are you still okay with saya punya option pertama yeah where okay TNB for whatever national security ke whatever still yeah. maintain the so by a toll to go through tapi you just take the toll yeah. you just take the toll you are not a uh, price setter yeah yeah i suppose so okay we will watch that space as well anything else about hmm. leadership kerja nak sebut um, um no mention of HSR tak but sebut yeah. langsung yeah. tentang HSR. Yeah. RTS adalah. But RTS uh, we know is... I mean RTS copies. is... Uh, di, ini projek dah jalan dah. Yeah. Ini apa... Uh, Lembu sapi situation. But <laughs> um, you know... HSR... Saya nak HSR ni on balik lah. Mm. Mm. Dan... Sekurang-kurangnya boleh diberikan isyarat. So saya nampak... Uh, dari segi chemistry... Dari segi... Uh, Yelah... Uh, perhubungan PM dengan PM Lee dan sebagainya semua bagus tetapi masih lagi tidak ada benda baru selain daripada perancangan untuk renewable energy sale ni SEZ lah I suppose special economic zone ya SEZ kita tunggu detail saya tak nak sebut tempat sebab, pun dia belum set lagi mana sebab, sebenarnya SEZ ni hmm, detail berkenaan dengan SEZ special Singapore Johor Singapore Uh, Ekonomik Zon. Mm -hmm. uh, belum lagi ada butirannya. Biasanya bila ada Zon uh, istimewa ni ataupun Zon special ni, mereka akan dapat macam-macam insentif lah. Biasanya potongan cukai ataupun uh, uh, dikecualikan daripada pembayaran cukai-cukai dan sebagainya. Yeah. yeah but yeah. we don't know yet what the details ada are. Ada MOU. apparently yang akan ditandatangani dalam dua bulan lagi, di bulan Januari yeah. uh, antara kedua-dua uh, negara. So mungkin antara sekarang dan itu pihak-pihak uh, uh, di kedua-dua belah negara sedang uh, menambah baik sebarang kekurangan dan juga memuktamadkan pengisian MOU tersebut. Okey. Um, apa lagi, Syarul? Ada sedikit berkenaan dengan isu uh, allowance uh, oh, yes. doktor. ya? Allowance doktor. Uh, allowance atas panggilan ataupun on-call uh, allowance. Dengan mudah uh, dengan mudah um, saya nak jelaskan di sini bahawa allowance atas panggilan itu adalah pembayaran pembayaran yang dibuat kepada pegawai perubatan dalam merawat pesakit semasa bertugas ketika panggilan di hospital selepas waktu bekerja biasa, so selepas hmm. uh, uh, normal work time dia ada on call out of uh, out of normal hours dan mereka dibayar apa yang dinamakan dinam sebagai on call allowance. Dan um, uh, untuk makluman pendengar, um, on-call allowance sekarang ni adalah RM9.16 satu jam berdasarkan tempoh bertugas di luar waktu bekerja selama 24 jam. Uh, MMA, Persatuan Perubatan Malaysia telah minta supaya ia dinaikkan kepada rm 25 ringgit satu jam. Ya. Yeah tetapi kerajaan telah pun uh, keluarkan kenyataan bahawa permintaan ini tidak akan dilayan kerana kerajaan terikat dengan pekeliling perkhidmatan awam 2019 yang dikeluarkan oleh perbendaharaan dan juga JPA uh, yang mengehadkan uh, dan mereka kata kedudukan perkhidmatan lain berhubung lawan dan kedudukan kewangan negara juga perlu dipertimbangkan takut kalau naikkan untuk Uh, pegawai perubatan hmm. ataupun sektor perubatan yang lain juga semua akan dinaikkan. Okey, Syaril uh, sebelum Syaril komen saya nak sebut sebab saya pernah hmm. bekerja di Kementerian Kesihatan Malaysia. Uh, saya memang minta supaya on call uh, allowance ataupun ITAP, uh, allowance tugas atas panggilan uh, dinaikkan hmm. sewaktu so, saya jadi Menteri Kesihatan tak sempat untuk melihat hasilnya Uh, pada waktu saya bentangkan kepada Kementerian Kewangan dan JPA saya kata uh, kadar yang telah ditetapkan ini adalah kadar yang sangat-sangat tidak munasabah uh, kadar yang terlalu rendah ya betul bahawa pegawai-pegawai uh, perubatan dia memang dapat elaun-elaun lain dia dapat dia punya salary dia dapat elaun perkhidmatan kritikal elaun insentif pakar dan lain-lain tetapi saya kata ini adalah satu sektor yang kritikal ya dan kita boleh buat pengecualian kerajaan dari masa ke semasa kena buat keputusan politik yang mana kita kena buat keputusan untuk sektor kesihatan ya dan kata kepada sektor lain mungkin uh, permintaan daripada sektor kamu tu kena tunggu tapi sektor uh, ni kesihatan sangat-sangat penting sekarang ni dan kita kena uh, bagi uh, kepada uh, sektor kesihatan kenaikan untuk on call allowance ya Uh, dan um, saya berpandangan bahawa sebagai Menteri Kesihatan dan Kementerian Kesihatan um, we should not take no for an answer memang salah lah of course dia akan salahkan JPA uh, apa buat masa you jadi Menteri Kesihatan dan sebagainya saya nak bagi tahu bahawa paper untuk naikkan on call allowance tu datang daripada zaman saya lah saya yang put in the paper tu hmm. dan baru dapat apa Penolakkan jawapan ya. daripada JPA dan Kementerian Kewangan saya yang telah mulakan supaya minta supaya on call allowance dinaikkan dan saya telah buat ujah um, easy for me to say I would have not I would have uh, not taken no for an answer but I would have not taken no for an answer you I would have, have fought, I would have no? fought really hard and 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 not gone gone down uh, like this you know because ini adalah permintaan yang yang dah lama dah Ya, yeah, KJ. Saya nak baca uh, satu mesej dalam grup WhatsApp uh, sebab ada kawan sekolah saya yang surgeon lah. Dia jadi doktor. Hmm. Uh, bukan Xiaomi, ya? Eh? Uh, <laughs> bukan Xiaomi. Seorang lagi. Uh. Uh, tapi tak nak sebutkan nama dia sebab dia punya komen ni pedas sikit lah. Dia kata, That day, I was doing emergency op in Penang, GH until 9pm. Got called for another emergency to Alustar. Reached Alustar at 12 and started the case and finished at 4am. And somehow I still have to work as usual at 8am in clinics. How much did I get to claim? 100 ringgit for mileage, 100 ringgit for passive call. Uh, ridiculous. No wonder there's brain drain to the private sector. Uh, jadi dia agak, ni lah, dia agak, agak marah <laughs> dengan keputusan ini. Uh, dia kata, and uh, if I want to claim, need to fill out forms on paper and HRMIS. I guess some, Hermes, Hermes. Ah, I guess no, no, H R M S. Oh, sorry. Sorry. Hermes, yeah. Can <laughs> Hermes, lah. yeah. Excuse, uh, excuse, uh, yeah. <laughs> yeah. Tidak Ta tahu, tidak tahu tentang hal ini. Yeah. Anyway, dia, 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 yalah, um, mungkin terkilan dengan keputusan yang datang daripada pihak kerajaan. Saya cuma tanya kat dia. Saya rasa saya kata, okay, um, what is the solution here? Adakah the solution kita perlukan satu Uh, health insurance uh, dan dia merasakan bahawa benar itu adalah yang diperlukan kejayaan. You you would have thought far more deeply about this uh, untuk Malaysians uh, take more responsibility for their own health uh, dan tambah uh, pungutan. Bila berkenaan dengan public health ini untuk oh, kerajaan tanjung. Uh, oh, I mean, kalau kita nak cakap soal insurans kesihatan ni, ini isu hmm. lain dan isu yang sangat eksplosif. Uh, hmm. Saya rasa sebelum kita sampai ke tahap membincangkan soal insurans kesihatan, social health insurance, so kalau social health insurance ni uh, nak dibincangkan, kita kena selesaikan isu-isu macam ini dulu, macam-macam on call allowance ni dulu. So on-call allowance ni uh, saya rasa lebih 10 tahun lepas last time dilihat semula kepada allowance on-call ni. Dan saya rasa benda macam ni. I mean, ialah kerajaan, kementerian kewangan, dia terpaksa buat pilihan. Okay, bagi kepada A ataupun bagi kepada B. Tapi dengan mudah katalah kenapa nak revive balik contoh PLKN. Contoh ya. Hmm. Uh, kita hari ni tak sempat nak cakap pasal PLKN. Mungkin kita akan uh, bincang dalam episod yang akan datang. Tapi you know yang mana lebih penting hmm untuk bagi doktor kita on call allowance yang setimpal dengan effort mereka hmm. untuk menghentikan exodus ataupun penghijrahan keluar daripada Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun nak mulakan balik from scratch satu program yang tak ada pun okey i mean you know kalau ada mungkin bagus tapi kalau tak ada pun tak ada masalah so dalam hal ini dia mendedahkan keutamaan priority kerajaan yang sedia ada. So bagi saya sekali lagi saya kata kenapa tak dibuat waktu saya saya yang mulakan usaha untuk minta pembendaharaan dan juga jabatan perkhidmatan awam untuk naikkan on call allowance saya tunggu keputusan saya uh, hilang jawatan di Kementerian Kesihatan Malaysia dan jawapan dia datang sekarang ini dan sebagai uh, bekas orang yang berada di Kementerian Kewangan uh, Kementerian Kesihatan saya minta supaya uh, Kementerian Kesihatan Menteri kesihatan fight don't take This uh, don jangan terima ini sebagai jawapan. Minta lagi. Ya, yeah? saya difahamkan Menteri Kesihatan yang sedia ini rapat dengan Menteri Kewangan merangkap Perdana Menteri. Uh, inilah masa untuk menggunakan kerapatan tersebut untuk mendapatkan hasil. Ya, yeah? hasil demi sektor kesihatan kita. Hasil uh, okay. demi hasil. Uh, hashtag. Hashtag. Okay j. Um Take all your points soal keutamaan priority dan sebagainya kan but don't you still think ini soal uh, bagaimana meningkatkan kemampuan kerajaan untuk belanja kepada sistem kesihatan KJ punya target 5% eh? 5% yeah, kdnk yeah, yeah, yeah. Uh, and part of how you get there is a, a conversation around healthcare financing yes yes tetapi uh, bila waktu saya menyediakan kertas putih kesihatan awam yang di mendangkan dia diluluskan di kerajaan pemikiran saya my thinking at that point in time Syaril, adalah kita kena sampai ke tahap 5% dulu untuk Sebelum perbelanjaan ini. untuk kesihatan awam ya hmm. uh, sebab kalau kita bincang dengan perbenaran Kementerian Kewangan mereka akan kata oh kita dah uh, ada perbelanjaan 5% ke itu termasuk Uh, sektor swasta, hmm. itu termasuk uh, insurans swasta, itu termasuk out of pocket pembayaran rakyat biasa yeah. kepada hospital swasta saya kata no, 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 no 5% ni tidak meliputi perbelanjaan swasta ini adalah 5% daripada taxpayers money, yeah. daripada Fisikal, perbelanjaan yeah. fiskal kerajaan itu yang kementerian kewangan tak faham-faham ni, dia kata oh kita dah sampai 5%, no, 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 we are not, 5% of public, public health. health spending sekarang ni public health spending pada tahun 2019 adalah 2.58%. Hmm. Dan saya rasa pada tahun ini tak jauh beza lah daripada tak sampai 3% pun. Saya kata sampai ke 5% hmm. dan kita dah nampak ada uh, peningkatan dari segi perkhidmatan. Waiting time dikurangkan. ya uh, Waktu menunggu nak jumpa specialist di hospital awam dikurangkan daripada berbulan-bulan berminggu-minggu kepada waktu yang lebih singkat lebih munasabah kita melihat perkhidmatan yang lebih cekap barulah kita boleh bincang dengan rakyat kita hmm. dah ada improvement kerajaan dah naikkan ke 5% KDNK perbelanjaan kesihatan awam barulah kita boleh kata lepas ni boleh tak kita cadangkan supaya hmm. ada caruman hmm. dan publik pun akan kata okeylah munasabah kita pun kena bayar sedikit yeah. ya? kena bayar sedikit walaupun tak banyak bayar sedikit untuk kita menikmati kesihatan perkhidmatan kesihatan awam yang sangat-sangat disubsidikan di Malaysia ni hmm. yeah? i mean to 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 carry on with this system uh, as it is is going to be difficult dan yeah. kita kena real bukan saya nak mengswastakan kesihatan awam Malaysia jauh daripada itu tetapi co-payment datang co selepas kita mencapai tahap 5% dan perkhidmatan uh, ada improvement dalam metric yeah. no that that's fair Uh, tetapi we need to solve this this on call allowance bagi pihak ni staff-staff di Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga staff uh, sektor kesihatan awam uh, kesihatan KKM dan sebagainya saya harap kerajaan JPA Kementerian Kewangan really akan uh, fikir baliklah soal on call allowance please raise the on call allowance ya ini kalau ada satu benda yang kita perlu uh, setuju dan kita depart lah daripada perkeliling tu. JPA ni selalu perkeliling, oh, perkeliling, perkeliling, perkeliling. At the end of the day, it's a political decision lah. Perkeliling ni uh, akhirnya ia adalah keputusan politik daripada menteri hmm. dan juga Perdana Menteri. Okay. Hmm. Shall we close on um, Palestine? Palestine? Yes kejih dah macam kita sebut uh, steam bus lalu tadi sepintas lalu tadi 10000 dah uh, angka uh, yang terkorban setelah uh, siri hari-hari pengemboman indiscriminate indiscriminate yang mana dia bukan targeted dia just bomb uh, dan kita tengok video-video ambulance ambulance hospital um, orang yang kononnya dia kata oh get down to south of Gaza I... tapi mereka juga dibunuh I mean, puak-puak Zionis ni boleh kata ambulance, ambulance itu tu. digunakan hmm. oleh Hamas uh, sebagai tempat uh, ataupun uh, sebagai kenderaan untuk menyerang Israel. Saya ada tengok satu posting dalam IG story Syaril, Hamas kalau ikut cerita Israel hmm. ni, lah. hmm. Hamas ni dia ada rangkaian terowong yang sangat advance. Yep. Uh, yang paling advance sekali lah Yang menyebabkan Israel Membedal Gaza setiap hari Dengan bom Sebab nak memusnahkan Rangkaian terowong-terowong ni So kalau ada rangkaian terowong ni Kenapa dia orang guna ambulans so? tu? Just doesn't make sense Ya yeah. Dan yeah. Uh, what doesn't make sense also Bila dah lihat semua perkara ni Masih lagi banyak negara Yang uh, tak mahu call out What it actually is Iaitu satu genocide Yang sedang berlaku live uh, Setiap hari uh, Di bumi Gaza I mean, uh, saya dah hilang keyakinan dengan negara-negara barat ni lah, Syaril. I think especially Amerika Syarikat, um, United Kingdom, ini semua negara-negara haprak lah. Tapi uh, rakyat mereka kalau tengok, um, is not with the government. Kalau, yeah, kalau tak yeah. tahulah, kadang-kadang well, kita, well, I don't know, maybe 50-50, um, who knows. Um, who knows? Tapi ada suara lah yang besar menentang. Ada dua benda, Syaril, yang saya nak tekankan dalam KS kali ni uh, berdasarkan kepada IG story yang saya sendiri tulis, Syaril. Yang pertamanya adalah, uh, ini yang baru saya tulis. One key consequence of the Gaza genocide... Let's call it the Gaza genocide. Lah. Let's mm. not call it the war yep. in the Middle East. Let's just call it for what it is. It is the Gaza genocide. That mm. is the exact term that we should be calling it. Yeah? One key consequence of the Gaza genocide is an entire new generation of young people around the world taking away from the West the ability to set the dominant global narrative. No more blind acceptance of your sanctimonious, supercilious, and swollen headed views. Mm. That's what Uh, Syara setuju ke tidak? Setuju. Uh, apa yang berlaku kali ini... ...beza dengan dulu. Ya. Yeah. Kerana naratif dia... Uh, ...boleh... ...menentang ataupun melawan arus... ...apa yang selalu selama ini kita... ...tempat setelan. Hmm. Daripada media-media barat... ...dan juga naratif barat. This time is not so straightforward. And that's where I think there's a difference this time. Ya. Yeah. Yang kedua adalah... ...what happens after. Sebab ramai yang sedang tanya... Hmm. Uh, ...kita nak pergi ke arah mana ni. Sebab okay they they are talking about ceasefire hmm. ada yang menceritakan soal humanitarian pause ada yang menceritakan soal humanita humanitarian pauses mungkin hmm. okay, nak bagi explainer sikit humanitarian pause ni tunggu sekejap ceasefire temporary ceasefire untuk membenarkan uh, misi kemanusiaan masuk ke Gaza dan sebagainya pauses ini saya rasa lagi durjana sebab pauses ini membayangkan bahawa boleh pause, lepas tu boleh menggunakan Israel terus uh, bedal ataupun uh, menyerang uh, Gaza. Lepas tu bila dah teruk lagi kita pause balik. Kita bagi hmm. apa ambulans masuk, kita bagi makanan masuk. Lepas tu okay Bibi, you can go. And then uh, Netanyahu bom bom balik. Lepas tu Blinken oh yeah, I think you better pause mate, you know. And then they stop balik. Lepas tu dia, dia pause, dia bagilah satu dua konvoy masuk dengan peralatan perubatan. Lepas tu dibunuh balik. I mean, that's not good enough. We want a ceasefire, tapi beyond a ceasefire, Cheryl, we need to address the root problem. What is the root problem? The root problem is the Palestinian homeland. Kalau dia ceasefire, and then dia masih lagi cakap soal two-state solution. Two-state solution ni adalah penyelesaian dua negara, negara Israel, negara uh, Zionis dengan negara Palestin yang berdaulat, uh, you know, next to each other. Tetapi kalau negara Palestin yang berdaulat itu masih lagi negara yang seperti sebelum ini that is uh, uh, apa kebebasan masuk keluar dikawal oleh Israel Gaza as an open air prison dan bukan hanya itu tetapi pada setiap hari dan waktu tanah yang sepatutnya diberi kepada orang Palestin diambil oleh uh, Jewish settlement ataupun perkampungan-perkampungan uh, Zionis yang baru what kind of two state settlement so you must give Palestine, a proper state tidak dismantle all the illegal Jewish settlements, all Israelis to be expelled from the occupied territories, and you have to allow for the Palestinians who left in 1948 after the Nakba, uh, the right of return, boleh pulang kepada kampung mereka, walaupun kampung mereka berada di dalam negara Israel pada hari ini. Then you will have a, you will have peace. Sebab itulah dia punya root cause ataupun uh, masalah asasnya that is the best answer That's the ideal answer KJ. dan saya fikir kita kena recognize dan iktiraf juga di kalangan uh, pihak palestin they have compromised lebih daripada apa yang KJ minta tu oh, yeah. mungkin dalam soal right of return after return dia tu, dah drop it lah. dia dah drop dah ataupun mungkin dia sebahagian dia tak, lah, sebahagian, sebahagian, lah, sebahagian sebahagian itu pun tidak cukup untuk memuaskan hati rejim zionis yang berterusan untuk membina perkampungan perkampungan baru Uh, so that's the debate that will rage on. Tapi saya setuju dengan point asas KJ for now yang paling penting adalah ceasefire. Ceasefire. Dan of course kita perlukan penyelesaian jangka panjang yang, yang serius. Tapi ceasefire ini yang yang sedihnya adalah uh, masih lagi American syarikat tidak menyokong Blinken. Saya baca berita sekarang ni dia hanya nak humanitarian pause macam KJ katakan. So pause pasal boleh on balik tapi pause untuk kan? uh, pause us. untuk uh, gencatan senjata sebenarnya, sebenar untuk stop lah untuk stop Uh, pengeboman dan sebagainya dia tak sokong atas alasan bahawa oh ini akan memberikan ke kemudahan untuk Hamas uh, kumpul semula dan dan serang Israel pada satu tarikh yang berlainan jadi dia sanggup dia sanggup menggadaikan nyawa Palestin di Gaza semata-mata satu senario yang dia kononnya risau bahawa Hamas boleh serang Israel sekali lagi so that is the hypocrisy that we've been talking about for for weeks uh, for weeks now okay? Uh, jadi seperti biasa uh, doa kita bersama dengan rakyat Palestin uh, setiap hari dalam media sosial saya dan mana-mana yang follow ni akan melihatlah uh, Insiden-insiden yang menyayat hati Terima kasih uh, kepada semua Dan sekali lagi Terima kasih kepada iCompany.my Kerana telah mempersembahkan Episod ke-63 Keluar sekejap The Secretary will support you Day and night Incorporate your new Heart, upgrade and switch your company secretary, manage your Heart, and apply the best accounting practices for your business. All at your fingertips and in just a few clicks. And that's not all, there's even more than 50 different features to choose from because your business deserves the best. It gets you, gets the result, and gets it done. And we're just getting started. So, what are you waiting for? Register now at iCompany.mind.